Nama saya Kamil Ahmad, pengasas kepada Jenama Kemi, di mana syarikat kami membantu mereka di luar sana untuk hidup bebas daripada belenggu gangguan serangga dengan beberapa semburan spray lah yang terbukti selamat, berkesan dan tahan lebih lama lah. Dan kami memfokuskan kepada penjualan produk semburan serangga lah, bukannya pest control lah. Kita ada produk yang seperti di belakang saya. Bagaimana saya bermula dalam bisnes ni lah. Untuk makluman semua, saya merupakan seorang guru lah, guru mara hidup. Saya dah bekerja sebagai guru selama 11 tahun dan alhamdulillah saya dah resign. Di sekolah juga saya merupakan seorang guru inovasi lah. Jadi banyak produk-produk yang saya bawa untuk dipertandingkan lah ke pertandingan inovasi peringkat kebangsaan dan juga antarabangsa.